KPM. Hmm, hmm, hmm. Okey, pensel dah hmm. ada. Pen teknikal pun dah ada. Apa lagi ya? Ha, pisau ukiran pun dah ada. Hmm, hmm. cikgu banyaknya bahan-bahan kat sini. Hmm, ha. Ni apa? cikgu? Oh, itu namanya kertas pasir ya. Oh, untuk apa kegunaannya cikgu? Okey, kertas pasir ini digunakan untuk melicinkan permukaan kayu pada ukiran kayu kita nanti. Oh, patutlah kasar aja permukaannya cikgu. Betul ya. Cikgu kalau tengok bahan-bahan dah banyak ni, apa yang kita nak buat dalam kelas hari ini, cikgu? Okey, dalam kelas kita hari ini kita akan melukis lakaran motif bagi menghasilkan ukiran kayu. Wow, dah tak sabar ni. Jom cikgu. Jom, tapi sebelum tu kita kena kemas dulu. Boleh, jom. Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya, Ria, selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Kita doakan dalam keadaan yang sihat, sejahtera. Ingat pesan Ria selalu, jaga diri, jaga kesihatan. Okay? Dan hari ini, kita nak teruskan dengan slot menengah atas bagi mata pelajaran pendidikan seni visual. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Juraiti Mokhtar. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat, Ria sihat alhamdulillah dan kita juga ingin mengalu-alukan kedatangan cikgu juru bahasa isyarat kita ada cikgu Nur Hayati Zakaria daripada Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Taiping Perak. Assalamualaikum cikgu apa khabar? Baik. Okey, baiklah cikgu Ju. Rasanya ya, kita sudah tidak sabar untuk memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini Baik, untuk Raya. pengenalan seni ukiran. Silakan cikgu. Terima kasih Ria. Okay, cikgu mulakan dengan uh, info sedikit tentang apa yang dikatakan dengan seni ukiran. Okey. Okay, seni ukiran bukan sahaja menghiasi istana dan rumah tetapi keindahannya juga dapat pada masjid, pintu gerbang, alat permainan, alat muzik, senjata dan banyak lagi ria. Uh -huh. Okey. Tapi uh, sedikit info yang cik, ingin cikgu kongsikan, setiap daripada seni ukiran kayu ada falsafahnya yang tersendiri ria. Wow. Okey. Cikgu nak uh, bukanlah berpantun tapi nak berbahasa sedikit di sini ya. Uh -huh. Okey, yang ini kita katakan dengan elemen merentas kurikulum yang mana dalam pendidikan seni visual juga kita mengaplikasikan bahasa Melayu. Tumbuh berpunca, punca penuh rahsia. Tajam tidak menujah lawan, lilit tidak memaut kawan. Tetapi melingkar penuh mesra. Wow. Ha. Wow. <laughs> Okey, itulah sedikit sebanyak tentang info dan juga uh, falsafah yang terkandung pada seni ukiran uh, ukiran Melayu ya. Hmm. Ria. Cikgu, uh, uh -huh. boleh kita tanya satu soalan? Boleh Ria. Uh, siapa tokoh ukiran yang terkenal di negara kita, Cikgu? Okey, kalau kita nak tengok tokoh yang terkenal di negara kita, uh, salah seorangnya adalah Wan Mustafa Wansu. Oh. Ha daripada negeri Terengganu. Hmm. Okay, dan Ge mm -hmm. Cikgu, dan negeri hmm. mana? Uh, yang orang kata aktif menghasilkan ukiran kayu ni, Cikgu. Okey. Kalau kita sebut tentang seni ukiran kayu, sebenarnya di setiap negeri ada tokoh-tokoh ataupun dalam uh, seni craftnya kita panggil dia adi guru, tia. Okay. Ha adi guru. Jadi kalau yang kita tengok aktif, salah satunya dari negeri Terengganu. Uh -huh. Okey, dari Terengganu kita uh, mempelajari tentang tokoh uh, Wan Mustafa Wan Su. Okey bila beliau sudah meninggal ada di kalangan masyarakat tempatan yang masih mewarisi ketokohan atau kemahiran yang diberikan oleh Wan Mustafa Wan Su tadi contohnya Encik Zarir bin okay. Haji Abdullah okay. yang masih aktif dan kalau kita lihat di negeri Pahang kita ada adik guru Encik Muhaimin wow. nah. okay. okay. dekat sini Ria cik ada tunjukkan beberapa lah contoh mm. yang ada di studio kita Okay, dalam seni ukiran ni pula ada banyak jenis konsep konsepnya ya. Okey, kita ada konsep seni ukir layang. Aha. Kita ada juga seni ukiran tebuk timbus. Aha. Dan kita akan mempelajari ada falsafah dan juga bagaimana silat untuk seni ukiran tu dihasilkan. Okey. Baiklah itulah dia serba sedikit untuk pengenalan seni ukiran. Kita nak rehat dahulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini. KPM. Hai murid-murid, jom kita masuk kelas Hari ini kita dalam slot mendengar atas bagi mata pelajaran pendidikan seni visual Dan Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Ju Kita nak teruskan Cikgu dengan persepsi seni Silakan Okey terima kasih kembali Ria. Cik guru teruskan dengan persepsi seni iaitu dari segi aspek bahasa seni visual. Mm -hmm. Okey dalam aspek bahasa seni visual terdapat banyak uh, prinsip dan juga asas seni reka pada seni ukiran kayu. Contohnya yang pertama adalah garisan, ada rupa, bentuk, mm -hmm. ruang, jalinan, harmoni irama dan pergerakan dan juga kesatuan ria. Okay. Ria ada apa-apa nak tanya tak tentang aspek bahasa seni yang ada di situ? Hmm kalau tengok daripada rupa tu macam mana cikgu? Okey, rupa tu apabila kita melakar sesebuah motif untuk menghasilkan seni ukiran, kita mesti nak tahu motif apa yang kita nak lukis, betul hmm. tak? Ha, dari segi motif itulah kita menghasilkan rupa. Contohnya okay. rupa bunga, okey, rupa hmm. buah dan sebagainya. Okey. Okey cikgu teruskan lagi Ria. Berikut merupakan alat dan bahan untuk menghasilkan seni ukiran kayu. Yang pertama, seni ukiran perlu menggunakan peralatan yang sesuai bagi memastikan proses mengukir berjalan dengan lancar dan dapat menghasilkan motif yang menarik. Kesemua alatan yang digunakan dalam proses penghasilan ukiran mempunyai fungsi tersendiri. Ha, Ria tahu tak? Apakah contoh-contoh alat yang, dan bahan yang digunakan? Rasanya pahat, Cikgu. Betul, Ria. Hmm. Jadi sebab Ria dah betul jawab soalan Cikgu, Cikgu nak bagi bintang dekat Ria. Wow, terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Dapat satu bintang. Okey, boleh Cikgu teruskan, Ria? Boleh. Okey, seterusnya. Ha inilah alat-alat dan juga uh, bahan yang digunakan untuk menghasilkan seni ukiran kayu. Contoh yang pertama tu apa dia, Rira? Yang pertama, Cikgu? Itu macam mesin je, Cikgu. Betul. Kita menggunakan mesin Jisou ya. Yang kedua kita menggunakan pahat. Tadi ada Ria sebut pahat. Itulah rupa pahat yang kita gunakan. Seterusnya, kita menggunakan gegaji kecil untuk memotong bahagian-bahagian kecil pada ukiran kayu. Okay. Seterusnya, kita menggunakan gadin kayu. Gadin kayu ini berfungsi sebagai tukul. Ria tahu tak tukul? Tukul untuk mengetuk-ngetuk tu Cikgu. Betul. Untuk menghasilkan seni tebuk timbus, kita menggunakan gadin kayu untuk mengeluarkan sepihan kayu yang yang kita nak buang. Hmm. Okey, seterusnya kita menggunakan kek pari dan yang seterusnya kita menggunakan daun apa tu? Mempalas. Ha, pernah jumpa tak ria? Uh, rasanya macam tak pernah jumpa cikgu. Okey, daun mempalas ni fungsinya sama seperti dengan uh, kertas pasir. Oh. Ha, tujuannya untuk melicinkan permukaan kayu kita. Mhm. Mm okey, seterusnya Ria, cikgu teruskan lagi dengan ketam kayu. Kebiasaan kita dah guna ketam kayu ni, okey, untuk buat rumah dan sebagainya. Tapi untuk menghasilkan seni ukiran kayu, kita masih menggunakan ketam kayu. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita menggunakan getar ataupun cetar. susah nak jumpa melainkan orang yang mengukir saja ada ya. Mm -hmm. Dan seterusnya kita menggunakan pisau wali homecapisa tu? Ah oh, ah oh, cikgu. Ha okey. Seterusnya ini bahan yang digunakan. Tentu sekali kita menggunakan kayu. Dan kayu ni ada banyak jenis. Okey, kita ada kayu jelutong, kita ada kayu merbau, ada kayu cengal dan juga kayu meranti. Ha, kayu kayu-kayu inilah yang kita biasa gunakan untuk menghasilkan seni ukiran kayu setiap ukir setiap papan ataupun kayu yang digunakan menghasilkan kesan yang berbeza riak ya. mm -hmm. ada kayu yang keras ada yang kayu lembut dan sebagainya Kita okay, teruskan lagi ini adalah bahan kemasan untuk seni ukiran contoh yang pertama adalah varnish Okey, ini tujuan dia untuk mengilatkan permukaan seni ukiran kayu yang kita hasilkan supaya tampak lebih menarik dan juga kemas ria. Mm -hmm. Seterusnya, kita boleh gunakan shellac. Okey, fungsi yang sama untuk mengilat dan memperkemaskan seni ukiran kita, tetapi warna shellac agak berbeza sedikit dengan varnish. Okey. Seterusnya, motif ukiran kayu untuk menghasilkan ukiran kayu ni kita ada banyak motif Ria. Okey, motif-motif ni terhasil daripada awan larat ataupun ragam hias yang diilhamkan iaitu beberapa unsur. Okey, awan larat terbahagi kepada dua jenis iaitu awan larat Melayu asli, awan larat Jawi dan awan larat Jawa. Pengukir akan menggunakan sumber alam semula jadi yang terdapat di sekeliling mereka untuk menghasilkan motif Ha maksudnya awan larat Melayu ni kita ada juga kaligrafi. Ha okay, iaitu awan larat jawi. Ria pernah nampak tak kat mana ukiran uh, kaligrafi ni selalu uh, dijumpai? Uh, kalau ria kaligrafi ya cikgu? Ya betul. Selalunya macam dekat masjid cikgu. Betul. Hmm. Eh pandainya Ria ni. <laughs> kalau macam ni cikgu nak bagi satu bintang lagi untuk Ria. Ah uh, terima kasih cikgu. Sama-sama. Betul kaligrafi biasanya diguna, uh, dijumpai di masjid ataupun rumah-rumah ibadat. Hmm. Okey. Seterusnya uh, okey. Dalam seni uh, dalam seni ukiran terdapat tiga motif yang biasa digunakan oleh pihak uh, pengukir. Yang pertama adalah motif flora. Yang kedua motif fauna dan juga motif kosmos. Uh, okay, okay. Uh, yang di, yang dipaparkan di depan kita ni adalah motif flora. Okay, apa yang Ria tahu mengenai flora? Hmm, kalau flora ni dia berdasarkan bunga-bungaan cikgu. Betul, Betul tak? Betul. Eh, saya rasa sebelum saya tanya soalan ni Ria hmm. dah baca buku dulu kot. Sebab tu <laughs> boleh jawab semua soalan cikgu. Cikgu bagi satu bintang terima lagi terima untuk kasih, Ria. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Wow. Betul. Apa yang uh, yang uh, Ria beritahu tadi memang flora tu berkaitan dengan bunga-bungaan. Hmm. Okey, kalau dalam ukiran motif Melayu kita terdapat banyak motif bunga ya. Contohnya bunga kiambang, ya, ada bunga kangkung ada macam-macam bunga-bunga cempaka dan uh, bunga sebagainya. Okey yang mana bunga-bunga ini akan diolah menjadi motif sesebuah ukiran. Okey cikgu teruskan lagi. Ha ini motif fauna. Kalau flora tadi kita berkaitan dengan bunga bungaan hmm. tumbuh-tumbuhan, sekarang ni motif fauna berkaitan dengan haiwan. Okey. Contohnya, dalam motif uh, menghasilkan motif karya uh, seni ukiran Melayu, kita mempunyai motif kepala cicak. Oh. Ha, agak janggal bunyinya. Mm -mm, Biasa kita tengok janggal. je cicak, kita tak tahu yang kepala cicak tu boleh dijadikan motif untuk menghasilkan ukiran kayu. Hmm. Okey, ada juga ukiran itik pulang petang. Okay. Ha tadi ada uh, Ria bagi tahu nampak dekat rumah tradisional mm -mm. okey kalau itik pula petang ni biasanya terdapat pada ukiran uh, di bahagian um, pipih uh, rumah tradisional Melayu lama okey mm. cikgu teruskan ha, yang ini pula adalah motif kosmos okey yang menggunakan unsur alam seperti matahari bulan, bintang, awan yang bergerak, bukit bukau, ombak dan juga sebagainya. Okey kalau Ria tengok pada skrin yang dipaparkan, hmm. motif matahari terdapat di bahagian bumbung rumah tradisional. Hmm. Okey, kat situ pun kita boleh tengok motif awan boyan, okey ada awan semayang dan juga motif awan telepuk. Okey, hmm. ini antara tokoh contoh-contoh motiflah. Ah dan seterusnya motif kaligrafi. Okey tadi kita kata motif kaligrafi ni terdapat di masjid. Okay, betul, lah, Ria ya. Okey menggunakan tulisan Arab dan tulisan Jawi daripada Al-Quran, kedatangan Islam menjadi asas perkembangan seni ukiran kaligrafi. Okey seni ukiran bermotifkan kaligrafi diolah bersama dengan motif flora dan geometri. Okay, kaligrafi ini mempunyai makna tertentu tidak melibatkan unsur fauna tetapi hanya melibatkan unsur flora. Okey Ria cikgu nak beritahu di sini uh -huh. kalau sekiranya kaligrafi ini digunakan untuk menghasilkan motif kita tak boleh combine, kita tak boleh campurkan dengan motif fauna. ya. Oh. Ah, kita hanya boleh menggunakan motif flora bersama dengan kaligrafi uh -huh. contohnya untuk diletakkan di masjid dan sebagainya. Uh -huh. Okey seterusnya pola ukiran kayu. Ha, yang ini cikgu nak terangkan sedikit apakah pola yang dihasilkan melalui penghasilan teknik dan proses menghasilkan seni ukiran kayu. Okey, pola ni adalah bentuk diagram atau pemodel yang digunakan apabila menghasilkan sesuatu ukiran. Terdapat tiga jenis pola yang dihasilkan iaitu pola bujang, pola pemidang dan juga pola pelengkap. Okey, Ria ada nak tanya apa-apa? Cik hmm rasa. apa itu pola bujang cikgu? Ha pola bujang tu dia berdiri sendiri. Oh. Ha okey nanti cikgu akan tunjukkan contoh pola bujang. Okay. Ini adalah pola seni ukiran. Okey pola bujang yang dikenali sebagai pola putu. Ha yang oh. ria tanya tadi kan apakah pola uh, pola bujang. Hmm. Ha pola putu menunjukkan pola yang menggunakan motif tunggal. Ah ha, dia tak berkaitkan dengan orang lain, dia hanya berdiri sendiri. Dia tunggal ya. Mm. Selalunya pola bujang ini diambil daripada motif tumbuhan, kosmos ataupun objek lain. Okey. Okey. Cikgu teruskan lagi dengan pola seni ukiran pola pemidang. Okay, yang mana pola pemidang ada pola yang berbingkai. Mm. Ah ha, contohnya kalau kita tengok kat rumah tradisional Melayu, dekat bahagian rumah tu ada dia menggunakan pola-pola seni ukiran pemidang ni. Okey. Seterusnya, uh, pola pelengkap. Okay, pola pelengkap ni adalah merupakan bentuk ukiran yang lengkap dari segi motif dan gubahan yang hendak dihasilkan. Contoh gubahan lengkap ialah motif yang berunsurkan tumbuhan meliputi akar, batang, buah, dahan, daun, putik dan juga sulur. Okey, kat sini hmm. cikgu terangkan sedikitlah riaya tentang oh, jenis ukiran kayu. Okey, contohnya ukiran layang Okey kita ada ukiran layang, ukiran tebuk timbul bersilat, ukiran tebuk timbul tanpa silat, ukiran tebuk tembus bersilat dan juga ukiran tebuk tembus tanpa silat. Okey. Oh. Ah banyak tu. Ha. Ya. Adik nak tanya ke Ria? Itulah nak tahu juga perbezaan di antara ukiran ukiran tu cikgu. Okey, cikgu bagi satu contoh yang senang untuk Ria hmm. dan murid-murid di rumah untuk tahu apakah perbezaan antara jenis-jenis ukiran. Bila kita sebut tentang jenis ukiran layang ni, ukiran di dihasilkan dia tidak, uh, uh, tidak terlalu dalam okay. maksudnya sekadar layang-layang sahaja hmm. di, tidak timbul okey ha sekadar membuang sebahagian uh, motif yang diperlukan sahaja hmm. Manakala yang tebuk timbus ni pula dibuang hingga menimbusi uh, permukaan di belakang oh. ha itulah perbezaannya ria okay. jadi uh, cikgu teruskan lagi ria uh -huh. Ah ha, inilah jenis-jenis ukiran. Kalau kita tengok kat situ, ukiran layang ni uh, tak dalam kan? Dia hmm. macam kita melukis di atas satu permukaan yang rata sahaja. Betul. Tak 3D lah, tidak ada tiga dimensi kat situ. Manakala kalau ukiran terbuk timbul tanpa silat, dia timbul. Hmm. Tapi dia tak ada silat. Silat tu adalah macam bentuk ukiran yang ada pada permukaan sesuatu motif tu. Ha, dia lebih halus lagi eh. Hmm. Ha, Okey, boleh tengok dekat situ dan seterusnya Ah ha, terdapat juga seni ukiran pada kaum lain. Okey bukan orang Melayu saja ria yang menggunakan seni ukiran kayu ni. Hmm. Ada kaum lain juga mempunyai seni silat yang tersendiri, seni seni, seni uh, ukiran yang tersendiri. Contohnya uh, kita tengok ya Seni ukiran kaum Cina. Wah. Ah, okay. Bagi kaum Cina, kebanyakan ukiran yang digunakan dalam seni bina bertujuan untuk menyerikan ruang bangunan, menimbulkan ciri-ciri seni pertukangan yang mengagumkan. Contoh-contoh motif digunakan seperti naga. Betul tak, Ria? Betul. Selalu Ria nampak tak uh, kat mana motif naga digunakan? Kadang-kadang uh, uh, di toko. Ya, betul. Hmm. Saya rasa ada ilmu lain yang Ria pakai ini. Semua jawapan cikgu betul. Jadi, cikgu bagi satu lagi bintang untuk Ria. Terima kasih, cikgu. Okey, sama-sama. Okay, betul, dekat toko-toko. Masih menggunakan tempat ibadat untuk seni ukiran masing-masing. Hmm. Dan uh, ada lagi kaum India pun ada seni ukiran mereka yang mana lebih kepada berunsurkan ketuhanan. Contohnya ukiran bentuk gajah yang melambangkan kekuatan. Ukiran ini dapat dilihat pada pintu, dinding, tiang rumah dan juga kuil. Hmm, betul kan? Cikgu. Betul. Biasa tak tengok ukiran kaum, kaum India ni. Ria pernah ke Batu Cave, Cikgu? Aha. Ha tengok rumah ibadat mereka pun banyak ukiran-ukiran contohnya hmm. seperti gajah tadi. Betul? Memang cantik Cikgu. Betul. Kalau kita perasan, kebanyakan seni ukiran ini sangat memerlukan ketelitian, Betul. fokus untuk menghasilkan sebuah karya yang menarik. Hmm. Okay, dan ada satu lagi seni ukiran, jenis ukiran yang cikgu tunjuk dekat Sabah pun ada. Wow. Ha, contohnya mereka menggunakan peralatan yang digunakan untuk menghasilkan ukiran lah. Contohnya dekat gambar yang cikgu pamerkan situ ada ya, iaitu parang Bajau. Uh -huh. Ha, mereka menggunakan seni ukiran untuk menghasilkan sesuatu peralatan yang digunakan dalam kehidupan seharian. Okay, selain itu dekat Sarawak pun ada. Motif-motif yang digunakan fauna dan juga flora. Okay. Okay. Masyarakat orang asli pun ada jenis ukiran mereka sendiri. Okey contohnya yang cikgu paparkan itu adalah contoh ukiran suku Mahmeri. Okey. Baiklah cikgu mungkin rumusan apa ringkas untuk persepsi seni ni cikgu. Okey rumusannya kat sini setiap adat budaya sesuatu kaum mempengaruhi motif-motif untuk penghasilan sesebuah seni ukiran. Okey baik itulah dia. Kita nak berehat dulu sebentar murid-murid jangan ke mana-mana kita kembali lagi selepas ini. tv kpm Baik, itulah dia. Kita dah pun saksikan satu seni ukiran yang cantik tadi. Pelbagai jenis pula tu. Ui Tak sabar, Cikgu. Ha, kita nak belajar lagi untuk uh, subjek kita pada hari ini. Pendidikan seni visual. Cikgu Ju masih lagi bersama-sama dengan Ria. Betul? Kita nak teruskan, Cikgu. Ha, Ria okay. pun nak buat juga macam tadi. Boleh? Boleh, Ria. Ha. Kalau Ria nak buat, boleh. Tapi Cikgu nak uji Ria dulu. Nak eh? tahu sejauh mana pengetahuan Ria tentang teknik dan proses penghasilan sesebuah seni ukiran. Hmm. Boleh tak? Hmm, Ria, boleh cikgu. Ah, ha, cikgu suka menguji Ria ya sebab dia seorang murid yang sangat bijak pada hari ini. Okey Ria, di sebelah Ria tu cikgu ada sediakan beberapa kad untuk okay. Ria susun semula. Uh -huh. Okey, bagaimanakah teknik daripada teknik pertama sehingga penghasilan karya seni ukiran? Okay. Boleh uh, Ria mulakan sekarang? Mula-mula rasanya cikgu kita mm -hmm. kena pilih jenis kayu yang sesuai. Kalau tadi cikgu ada beritahu dia ada kayu jati, mm -hmm. kayu cengal Betul. dan macam-macam lain -macam lagi cikgu. Betul. Jadi, Ria rasa ini adalah langkah yang pertama. Wow. Ah. Mm -hmm. Cikgu tak nak oh, bagi cikgu. jawapan lagi. Cikgu tak nak bagi lagi. Mm. Ria susun dulu. Okey, biasa kalau kita dah... Pilih kayu kita akan melakar dulu cikgu. Uh -huh. Kita lakar motif atas kertas. Okey. Okey, murid-murid pun boleh tolong Kak Ria juga eh. Okey. Uh -huh. kita, kita tengok kita nombor lakar. tiga. Uh, dah siap lakaran kita, mungkin kita boleh buat pada kayu kita tadi cikgu. Okey, betul ke cikgu? Tak nak bagi jawapan lagi? Okey. Ria cuba ya. Okey seterusnya kalau kita dah lakar dekat kayu kita mm -hmm. apa lagi cikgu kita okeylah okey okey okay. okey, kalau tadi cikgu ada bagi tahu jenis-jenis silat yang kita kena gunakan tu betul jadi ria pun akan gunakan pada papan ria tadi wow hebatnya ria okey dan sudah menggunakan pelbagai jenis silat tadi cikgu mm -hmm. kita sudah dapat ukirannya. oh, oh. oh betul ke cikgu? Okay, mari kita semak dulu ya. Mm -hmm. Yang pertama memilih jenis kayu. Betul. Okey. Oh, Tepul. seronok cikgu hari ini dapat Ria, okey. Yang seterusnya melakar motif pada kertas pun betul. Wow. Okay. Yang ketiga, melukis motif di atas permukaan kayu. Mm -hmm. okay. Yang ini kita boleh menggunakan uh, kertas surih. Ya. Kertas surih. Ya. Yeah. Okay. okay. Yang seterusnya, mengukir mengikut jenis ukiran. Ya, yeah. betul lagi. Alah, hari ini Ria semua betul. Okay, kita tengok yang nombor lima, iaitu mengilat, ya, menggunakan mm -hmm. silat untuk menghasilkan ukiran. Agak-agak betul tak tu ya? Sebab betul, Cikgu. Mestilah betul. Sebab yang terakhir itu adalah kemasan. Yang mana kita selek lakaran ukiran yang telah kita hasilkan tu tadi. Tahniah hmm. sangat wow. pada Ria pada hari ini. Jadi, Cikgu berbesar hati nak bagi bintang. Terima kasih, Cikgu. Okey, tahniah. Kita boleh teruskan dengan aktiviti kita seterusnya, Ria. Jom, Cikgu. Sebab Ria dah tahu macam mana uh -huh. teknik dah proses penghasilan... sesebuah ukiran kayu dengan menggunakan teknik yang betul tu tadi. Uh -huh. Maka hari ini, Cikgu nak ajar Ria bagaimana menghasilkan uh, lakaran motif untuk ukiran kayu. Okey, dekat okay, sini a uh, cikgu bagi ria satu kertas kosong. Okey. Okay, uh, satu bekas alat dan bahan iaitu mm -hmm. cikgu berikan ria pensel dan juga peng teknikal. Okey. Okey, cikgu pun ada juga set cikgu. Boleh okay. murid rumah pun boleh cuba juga cikgu. Boleh boleh boleh. Okey, sediakan bahan-bahan, hmm. kertas, pensel dan juga pen teknikal. Okey. Okey. Untuk menghasilkan sesebuah ukiran kayu ria, uh -huh. kita kena pilih motif yang kita nak dulu. Okey. Ah, ha, nak pilih motif. Contohnya, okey hari ini cikgu nak ria pilih buah-buahanlah. Okey. Okay. Cikgu lebih gemar kepada buah-buahan yang agak susah nak jumpa sekarang iaitu buah koko. Koko, buah koko macam mana cikgu? Ha, buah koko tu Ding, macam hey. ni ah ha, inilah buah koko okey sebagai subjek matter ataupun motif hmm. kita pada hari ini hmm. okey untuk menghasilkan teknik uh, ukiran kayu ni yang pertama kita meniru alam meniru alam. Maksudnya tadi kita dah pilih buah koko. Okey. Betul? Kita kena lukis semula buah koko tu. Hmm. Iaitu kita tiru semula dari segi bentuknya, warnanya, garisannya dan sebagainya. Okay. Tadi kita dah belajar tentang prinsip bahasa seni visual yang ada pada seni ukiran kayu. Hmm. So kita ini adalah meniru alam. Hmm. Setelah kita meniru alam, kita menggayakan alam. Okey. Ha, Tinggillah rasa bahasanya. Okey. Hmm. Menggayakan alam ni contoh macam ni. Wow, cantik. Okay. Ini namanya menggayakan alam yang mana kita mengolah bahagian-bahagian yang ada pada buah koko itu tadi untuk menjadi sebahagian daripada ukiran kita. Okey. Okey? Selain daripada uh, buah, kita boleh juga menggunakan uh, motif daun buah koko. Hmm. Ha, okay, elemen-elemen ni lah yang ada dalam seni ukiran kita nanti. Okay. Ha, setelah kita meniru, kita uh, menggayakan, kita memujaratkan hmm. alam, memujaratkan memujaratkan kan apa, tu, Memujaratkan tu bermaksud kita kena gabung, jalinkan uh, bahagian buah itu tadi. Okay. Bahagian daun buah koko tu tadi dan juga mungkin sedikit batang yang ada pada pokok koko mm -hmm. ha, untuk kita hasilkan motif sesebuah ukiran kayu. Okay. Okay, inilah jadi inilah cikgu. proses proses yang kita kena buat hari ini. Ok, okay yang pada Ria ni adalah meniru alam. Mm -hmm. Ok, dah siap langkah pertama. Okay. Yang kedua kita dah ada menggayakan alam. Mm -hmm. Yang ketiga kita belum ada Ria. Ya, apa tu cikgu? Ha, itulah kita nak buat hari ini melukis motif yang ada okey ha, iaitu memujaratkan alam. alam. jadi murid-murid kena ingat tiga perkara ni ya uh -huh. kita kena meniru alam kita kena menggayakan alam uh -huh. dan juga yang ketiga kita kena memuja alam. alam. jom kita buat sama-sama okey jom Cikgu. yang pertama kita kena ada kertas lukisanlah kertas lukisan murid-murid ha. jangan lupa dekat rumah saya pasti kalau yang mana ambil pendekat seni visual, cikgu memang dah ada. Ah, ya, wajib, Kata -kata, wajib ada. Ni, lah. Wajib, eh? wajib ada. Jadi kita uh, keluarkan uh, pensel dan okay. juga pen teknikal. Pen teknikal. Ah, uh, ah, uh, pen teknikal ni biasanya okay. mempunyai uh, dakwat yang cair hmm. uh, untuk memudahkan kita melakar kita punya uh, ukiran. Lah. Oh. Uh, okay. Kita nak lakar motif. Okey, Untuk menghasilkan motifnya, uh, cikgu uh -huh. cadangkan murid-murid menggunakan pembaris untuk okay. menghasilkan frame terlebih dahulu okey ha okay. Selepas itu kita kena melukis kita punya motif mengikut mm -hmm. yang kita dah pilih tadi motif okay. yang kita pilih contohnya Ria pilih buah koko mm -hmm. cikgu belain Ria cikgu, cikgu nak oh. lukis motif daun siring oh. ha okey murid-murid kat rumah tu janganlah sama dengan kawan kita okay. kena lain pada orang lain jadi bila Ria dah pilih buah cikgu mm -hmm. pilih daun siri jadi okay. cikgu dah buat uh, meniru alam menggayakan alam mm -hmm. hari ini kita akan uh, Mujarab kan, alam. alam. Jadi jangan tak melengahkan masa lagi. Ria, okay, jom. mari kita cuba. Wow. Jadi Ria kena tengok hmm. uh, kita punya motif tadi, okay. okay. Ria kena jab, gabung jadikan motif ini uh -huh. menjadi satu motif yang menarik okay. untuk kita lakar dan kemudian kita akan aplikasikan kepada blok kayu yang kita pilih. Okay. Uh, okay. Jom kita cuba Ria. Okey jom Wow. Hmm. Semasa kita melakan area, uh -huh. perkara pertama kita dah gunakan sebenarnya asas seni reka iaitu garisan. Garisan. Ha. Semasa kita membuat garisan ni pastikan uh -huh. uh, garisan yang kita buat tu kemas ya. Ya. Ha, kemas. Okey. Dia kena berhati-hati juga kan eh, Cikgu? Betul. Hmm. Uh, ini uh, untuk uh, garisan ni kita panggil quality of line. Quality of line. Aha. Uh -huh. Apa yang dimaksudkan dengan quality offline cikgu? Okey, maksudnya kita menghasilkan garisan tu dengan kualiti yang lebih menariklah. Hmm. dari segi kekemasannya, okey, hmm. ketebalannya sebab garisan-garisan ni pun memainkan peranan yang penting untuk menghasilkan sesebuah karya kita. Hmm. Okey, selepas kita buat garisan ni kalau uh, kalau Ria tengok okay. kalau motif ria tu bila ria cantumkan uh, garisan tu dia akan mewujudkan rupa. Oh. Ha ini sebenarnya uh, asas seni reka yang paling penting ya. Eh? Hmm. Garisan, rupa, nanti bila kita masuk shading ataupun kita masuk lakaran uh -huh. dia akan jadi uh, bentuk. Ha bentuk ni terbahagi kepada dua. Uh -huh. Kita ada bentuk uh, kita ada bentuk 3D ataupun tiga okay. dimensi yang hmm. boleh dilihat uh, dari pelbagai sudut. Ha, kalau kita sebut uh, rupa 2D, maksudnya 2? 2D, dua okay. ha, dimensi. Okay, lakaran dua dimensi ni maksudnya kita boleh lihat sahaja, oh. kita tak boleh sentuh dia. Okey. Okay. Seperti yang kita lakukan sekarang ni, cikgu dipanggil lakaran, ha, lakaran 2D sahaja. 2D sahaja. Ha, betul. Oh, bila kita guna alatan untuk menghasilkannya, hasilkan karya kita barulah kita boleh sentuh. Betul. Kita punya karya tu ya Cikgu. Ah betul. Sebenarnya lakaran 3D atau tiga dimensi ini banyak terdapat pada tajuk arca aa. yang mana menitikkan uh, apa prinsip ataupun asas seni bentuk. Aa. Aa, okay. Untuk menghasilkan motif ni kita kena berhati-hati Ria. Yeah. Ha sebab uh, motif yang kita hasilkan sekarang mm -hmm. kita akan aplikasikan pada permukaan kayu pula nanti. Mm. Ha kalau kita buat tak cantik masa lakaran motif, nanti masa dekat uh, permukaan kayu pun tak menarik. Tak cantik. Ha, ha. tak, nota okay. melakar hari ini. Seronok cikgu. Mm -hmm. oh. Oh. Okey kita teruskan. Okey kalau macam Ria Ria tengah melaka buah koko ni cikgu. Ha betul. Buah koko ni rasanya macam dah lama tak jumpa ni cikgu. Betul dia satu buah yang jaranglah kita nak jumpa kan. Hmm kalau ha. cikgu tengok buah koko sendiri mm -hmm. apa yang cikgu boleh kata gambarkan tentang buah koko ni cikgu. Ha, ha saya kalau buah koko ni Ria kalau berkaitan dengan buah koko yang pertama buah yang susah nak jumpalah. Uh -huh. Okey yang kedua cikgu suka struktur isi dia. Okay. Ha kalau kita tengok isi buah koko ni dia tak sama susunan dengan isi buah yang lain. Betul. Dia ada kemas, dia ada kekemasan dekat situlah. Hmm. Ada susunan dia. Okey, kita dalam seni sekalipun kita ada belajar tentang garisan ni, eh. ada garisan grid dan hmm. sebagainya. Kalau kita tengok biji buah koko ni dia kelihatan tersusun dan kemas. Okey, dari segi buahnya pun dia agak cantik dan juga okay. tekstur. Ya hmm. iaitu kesan jalinan yang ada pada kulit buah koko itu sendiri. Okey, kalau cikgu pula motifnya adalah daun sirih. Daun sirih. Mm -mm. kalau daun sirih ni cikgu suka pada uh, batang ataupun kita panggil tangkai sirih tu sendiri. Mm -hmm. Sebab ada elemen kat situ dia ada garisan beralun, eh, yeah, okay. ada garisan berserabut dan juga cikgu suka pada elemen daun tu sendiri. Okay. Ha, daun dia ada bentuk uh, Love love kasih sayang macam oh. tu. <laughs> Sebab setiap motif yang kita hasilkan ni, Ria, uh -huh. dia ada orang kata falsafah ataupun ada um, makna di sebaliknya, hmm. ha, okay? Yang satu siri ni biasanya kita akan kaitkan dengan uh, orang kata. Adat Melayu ha. Kalau tengok, uh, atuk nenek kita lah cikgu Yang suka makan daun sirih tu kan Betul uh, Daun sirih ni pun banyak khasiat Dalam hmm. kita mencari motif Atau menghasilkan karya ukiran kayunya Ria Kadang-kadang hmm. uh, pengukir itu sendiri Mengambil motif tersebut berdasarkan khasiat dia oh. ha, Contohnya khasiat sirih Sirih banyak khasiat hmm. dia Okey, mungkin dari segi kecantikan dan keindahan. Hmm. Contohnya motif bunga kan, muka giambang ke, bunga cempaka ke, Betul. motif kecantikan tu yang dipilih untuk menghasilkan uh, motif ukiran kayu mereka. Hmm. Okey, banyak lagi tak yang Riau tu? Sikit je lagi cikgu. Sikit lagi. Oh nampaknya pantas dia ya menghasilkan lakaran. Ah, cikgu kalau tengok ukiran ni kan ada uh -huh. tak yang macam berdasarkan uh, bunga cengkih ke? Hmm. Herba, ada herba sebab cik tadi cikgu bagi tahu pasal kesihatan kan betul adakah mereka juga pengukir pengukir di luar sana uh -huh. mengambil kira benda tu cikgu ada masih masih ada ataupun ada pengukir yang mengambil daripada herba-herba tu ya oh. ha sebab macam cikgu bagi tahu tadi kebanyakan pengukir ni memilih motif ni berdasarkan uh, sifat-sifat uh, tertentu lah hmm. uh, contohnya macam tadi cikgu kata sirih ni banyak hasiat kan begitu juga dengan cengkih bunga cengkih kalau okay. kita tengok sendiri elemen bunga cengkih tu sendiri uh -huh. banyak garisan yang ada yang wujud pada Betul? bunga cengkih tu pada kita nampak agak menarik kan ya uh -huh. okey dah siap ke Ria dah okey bila okay. Ria dah siap cikgu nak bagi cantik atau kita nak indahkan lagi uh -huh. lakaran kita kita perlukan sedikit shading shading okay atau no. kita membuat bayang eh kita perlu membuat bayang hmm. pada kita punya ukiran uh, uh, apa lukisan motif kita itu tadi. Oh. Ha, kira jadi... bayang tu uh, kita akan menggunakan pensel ni cikgu. Ah kita menggunakan pensel. Pensel hmm. pun ada banyak jenis Ria. Hmm. Ada 2B, 3B dan sebagainya. Hmm. Jadi jenis pensel ni berdasarkan ketebalan ...ataupun kepekatan uh, pensel itu sendiri. Hmm. Uh, okay. Jadi kita kena teruskan dengan shading. Okay. Cikgu nak tengoklah macam mana kemahiran Ria... <laughs> ...untuk okay. membuat bayang pada lakaran. Uh, saya okey-okey lah, Cikgu. Uh, saya bolehlah. Hmm. Yang penting kita mencuba, Ria. Uh. Uh, kita kena berani mencuba. Jangan risau. <laughs> okay. Kita pun nak tengok juga Cikgu buat macam mana. Hmm -hmm. Sebab Ria, kalau hmm. di dalam kelas... ...Cikgu akan memberi... Uh, Uh, markah kepada murid hmm. cikgu. Ha uh, kalau shading yang menarik, garisannya cantik, bentuk dia kemas hmm. dan uh, dia boleh mengolah dengan baik, uh, markah tinggilah dia okay. Cikgu, kenapa shading ni penting cikgu? Ha uh, shading ni penting untuk kita tahu uh, susunan ruang untuk menghasilkan hmm. motif tu sendiri. Maksudnya bila tone gelap yang kita hasilkan maksudnya bahagian ataupun uh, bahagian ukiran oh, motif hmm. tu bahagian dalam kat belakang. Ah oh. sebab kita nanti kita nak ukirkan. Okay kan. Kita nak buang bahagian-bahagian yang tak perlu, betul tak dia? Hmm. Jadi a uh, ton ni peranan dia untuk membezakanlah ruang dalam, oh. ruang cetek dan sebagainya. Adakah untuk menimbulkan ukiran kita juga nanti? Ya, betul. Hmm. pendek kata untuk menghasilkan ukiran yang lebih cantiklah orang kata kan. Okey, okay, lukisan kita ni, okey lakaran kita ni sebenarnya Ria, boleh hmm. menjadi lukisan yang um, masterpiece orang kata. Ah. Maksudnya kita boleh cetak banyak-banyak dan kita boleh hasilkan di permukaan um, blok kayu yang berbeza. Hmm. Ha contohnya macam uh, ria teringin nak buat dekat uh, kayu meranti. Hmm. Kayu meranti mungkin uratnya agak tebal, susah untuk kita hmm. uh, ukir kan? Betul. Betul. kemudian uh, uki, uh, ria teringin untuk buat cetakan ataupun ukiran yang sama pada permukaan kayu yang jelutong oh, pula. Oh, yang lagi senang. Ah, lah. lagi senang. Jadi, ah kenalah buat salinan banyak-banyak ah. ukiran yang kita punya motif ni. Betul tu cikgu. Hmm. Menariknya okay. Ria buat. Biasa-biasa <laughs> ni cikgu. Hmm. Tapi ini bukan yang penghujungnya Ria. Yeah. Ah, lepas ni kita kena uh, kemaskan, lepas tu kita kena buat uh, kita nak cantiklah kan untuk hmm. kita tunjukkan pada orang lain kita kena buat framing dia menggunakan mounting board. Oh. Ha ni macam yang kita cikgu tunjuk dekat Ria ni, ha, kertas hitam ni ha, kalau murid-murid di rumah tak tahu apakah jenis kertas ni nama dia mounting board. Mounting board. Ha mounting okay. board. Okey tujuan dia untuk nilah untuk membuat pameran kerja-kerja kita ya. Hmm okey teruskan lagi Ria, cikgu nak tak sabarlah okay. nak tengok. Ala cikgu saya pula jadi malu cikgu. Jangan malu-malu. <laughs> Kalau menghasilkan karya ni kita tak boleh malu. Kita kena confident, Kita kena yakin. confident, kena yakin. Okey. Okey, cikgu saya yakin je cikgu. Ya, teruskan. Ha, cikgu nampak tu ada satu kesalahan yang Ria buat. Alamak, cikgu. Ha. ha. Ria okay. tak ada. Boleh cikgu bagi tahu apa kesalahan Ria? Okay. Okey, Ria mewarnakannya uh -huh. dalam bentuk ton yang sama sahaja. Oh. Kita untuk ton ada tiga, ya tone yang gelap, sederhana dan juga tone yang cerah. Okay. Jadi dekat sini Ria perlu gelapkan lagi bahagian ni. Oh bahagian atas dia. Ya, betul. Okey. Dia kira shading dia lah cikgu. Betul, jangan putus asa, dia akan diteruskan lagi. Okey. Okey, contohnya macam ni cikgu. Wah, Wah. Bagusnya. Cikgu baru je tegur. Ria Wah. terus buat pembaharuan. Betul. Kira? Ha, ini ton yang gelap. Kalau Ria tengok, hmm. di sini ton yang paling gelap. Uh -huh. Ini yang sederhana dan ini cerah. adalah ton yang cerah. Oh. Dalam apa-apa saja lukisan dan lakaran, kita memerlukan teknik shading ni ataupun teknik bayangan ni dengan betul. Okay. Menariknya. Dah okay. hampir siap tu. Pemakna tadi Ria kena gelapkan ya cikgu. Ya betul. Alright. Wah, wow, macam menariklah cikgu kita punya kelas kita pada hari ini. Ya, teruskan Ria. Seronok kan? Hmm. Jadi pentingnya kita mempelajari teknik dan ya uh, ni proses penghasilan dengan uh, penghasilan karya dengan betul. Okey, teruskan Ria. Cikgu jadi seronok tengok Ria <laughs> shading lakaran <laughs> tu. Menarik. Ah, betul cikgu. Ah, saya try cikgu saya cuba. Teruskan ya. Okey, cikgu dah siap ke? Belum. <laughs> ha, sebab cikgu tengok Ria tu macam, wow, hebatnya. Biasa cikgu kalau dalam bilik dah ajar cikgu, mm -hmm. kalau cikgu tengok murid-murid ni, murid-murid jadi berdebar cikgu. Oh, ya ke? <laughs> jadi terketa-keta ni. Okay. Alamak cikgu tengok kita lah. Ha, ha, tapi ha. ada juga murid yang kami ambil kesempatan. Oh. Dia duduk, cikgu, ya ni macam mana cikgu? Cikgu tolong, cikgu, cikgu tolong. kita ha, okay. Cikgu, cikgu pula, ya. Cikgu tolong, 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 sedar-sedar. Dah siap. <laughs> ha, ada juga murid yang ambil kesempatan macam tu, Ria. Okey, cikgu. Okay. Nampaknya kita dah kena menilai ni cikgu. Wow. Ha, hmm. untuk tapi Ria cikgu... punya lukisan pada hari ini. Hmm, tapi cikgu tak nak nilai sekali uh, lagi sebab uh, Ria uh, Ria belum melengkapkan sepenuhnya lagi. Belum okay. buat proses kemasan uh, lukis uh, lukisan motif tu tak selesai lagi. Belum selesai lagi. Ha, jom kita lengkap. Apa yang tak lengkap ni cikgu? Ha, sebab tu kat daun tu belum ada lagi ton oh, dia. Oh, daun. Mana sini cikgu? Ah, ha, ya betul. Teruskan Ria Saya pun confused. Yang macam satu daun dia, cikgu. <laughs> Okey, teruskan. Jangan mengalah ya murid-murid. Ya, betul. Mungkin okay, murid-murid boleh buat dekat rumah lepas tu tunjukkan pada cikgu, kan? Hmm, betul. Hmm, teruskan. Kita rehat dulu ke, cikgu? Ah, boleh. Okey, sementara dia dengan cikgu Chu tengah melaka ni, murid-murid pun tengah buat juga tu. Apa kata kita rehat dulu sebentar, kembali lagi selepas ini. KPM. murid-murid. jom. Ha, kita masuk kelas. Tengok ni ha, Kak Ria dah selesai dah buat shading ukiran semua ni, Cikgu. Ha, uh -huh. lepas ni kita nak buat apa pula Cikgu? Hmm. Sebenarnya Ria buat tu cepat sangat. Cepat. Cikgu pun tak sempat siap lagi Ria. Okey, tak apa. Kita teruskan Cikgu ah. Cikgu tunggu sikit lagi nya Ria. Ria cantik cantik kan? Sikit-sikit okay, je, sikit-sikit lagi. Sikit -sikit sikit. lagi. Okey, okey hmm. okay, Cikgu dah siap dah. So ini cikgu kita panggil mm -hmm. langkah adalah memujaratkan alam. Betul, inilah mm. langkah yang terakhir dalam proses penghasilan motif lakaran untuk menghasilkan uh, ukiran kayu yang okay. okay. wow. boleh Ria tunjukkan. Okey, ini. Okay. Hasil karya saya, cik. Mm -hmm. cik karya Ria ya. Mhm. Mm Okey. Sekarang ni kita okay. kena tengok Uh -huh. okay, kalau uh, yang Ria buat sekarang Nampak Ria dah pasang Mounting board kat situ mountain Betul tak? Mounting board Betul ah, cikgu Bila kita buat mounting board ni Maksudnya uh -huh. kita dah Memperkemaskan karya kita okay, Bila kita memperkemaskan Bolehlah cikgu nilai Karya yang dihasilkan oleh Ria, Ria. Macam mana okay. cikgu? Okay, tadi Ria dah buat kan Teknik yang uh, sebelumnya Adalah kita ada buat Lakaran uh -huh. Kemudian dah masuk shading Kita dah buat uh, Framing okay, uh -huh. Sekarang cikgu nak nilai Okay, berapa bintang yang Ria boleh dapat berapa, melalui cikgu? teknik dan proses ini? Ah, saya shading sikit lagi oh, cikgu. Shading. Ah, ni tak ah. adil ni. Cikgu dah nak <laughs> bagi penilaian, dia masih lagi buat Tahu tak markah ni. Shading <laughs> lagi cikgu. Okey, shading lagi. Okey, kalau berdasarkan kekemasan kita uh -huh. kita ada belajar tentang quality of line, okey. Okey, kalau kita tengok kat sini, Ria boleh dapat hmm berapa markah cikgu nak bagi Ria ya? Hmm. Mungkin cikgu boleh bagi uh, dua bintang. Dua bintang untuk kekemasan. Kekemasan garisan. Kekemasan garisan macam ni cikgu. Ha betul. Okay. Sebab cikgu ada sebut tadi tentang quality of line. Hmm. Kalau sekiranya Ria membuat lakaran tu ada garisan bergerigi. Okey, ha, contoh macam ni macam tulisan yang, macam garisan yang tak sharp, yang ketar-ketar. ketak-ketak oh. kan. Kita tak boleh bagi markah dua. Mungkin kita boleh bagi satu je. Okey. Ha, Okey, yang seterusnya kita tengok dari segi shading. Dari segi pengolahan bayangan pada lakaran jadi kalau kita tengok ada shading ada tone yang gelap yang cerah dan juga yang sederhana hmm. kat sini cikgu nampak sangat kemas dan ada perbezaannya jadi cikgu nak bagi ria dua juga dua juga dua juga dari segi shading tadi betul okey okay. seterusnya kita tengok dari segi kekemasan uh, menata rias ataupun layout kita panggil uh -huh. ya susunan motif tu sebab tadi kita dah uh, meniru alam okey okey kemudian kita menggayakan alam uh -huh. macam mana pula uh, idea yang ria gunakan untuk mengolah ataupun memujaratkan motif-motif itu tadi okay. dari segi sini cikgu nampak Ha, Okey cikgu nampak Ria menggunakan motif daun Okay. tidak koko ria pun menggunakan motif isi buah koko pun ah, ada di sini Aha. Okay. jadi dari satu lagi sudut cikgu tengok adalah ruang seimbang atau tak ria buat lakaran ni hmm. pada mata kasar cikgu cikgu nampak lakaran yang dihasilkan oleh ria ni kelihatan seimbang sebab hmm. tak ada perlu ruang kosong betul tak oh. ha jadi cikgu nak bagi dua markah untuk susunan ruang okey ha. Dua oh, okay. tambah dua mm -hmm. tambah dua berapa ria? Lima cikgu. Dua mm -hmm. tambah dua tambah dua eh, lima. <laughs> Matematik itu <laughs> salah. Tapi cikgu tetap nak bagi bintang wow. kepada ria. Okay, okay. satu so, bintang, okay. Mm -hmm. dua bintang. Terima kasih cikgu. Sama-sama tiga bintang. Tiga bintang empat bintang okey lima bintang dan enam bintang, bintang. okey wow. suru no sana cikgu okey itu untuk Ria punya mm -hmm. jadi sekarang ni cikgu nak nilai apa yang cikgu buat ha, tapi cikgu nilai dari aspek kalau murid yang hasilkan mm -hmm. okey kalau tengok lakaran yang cikgu sediakan ini okey cikgu tadi buat motif daun sirih okey daun sirih mm -hmm. dari segi uh, garisan okay. dari segi garisan Cikgu bagi dua dua markah lah. Okay. okay dua markah sebab garisan yang dihasilkan kemas. Tapi untuk markah shading ataupun uh, markah uh, kita buat bayang itu uh -huh. tadi untuk markah shading uh -huh. kita bagi tak banyak lah. Kita tak boleh bagi dua. Oh. Kita kena bagi satu je. Sebab tak nampak uh, ton gelap dan cerah. Oh. Ha, okey, cikgu nak bagi satu je ria. Mhm. Uh -huh. Okey, dan yang seterusnya maka untuk ruang. Ruang. Ha, macam ria tadi ruang yang dihasilkan seimbang. Betul? Okey, untuk cikgu pun ruang yang cikgu hasilkan pun seimbang. Uh -huh. Kalau kita tengok bahagian atas dia, bahagian tepi dia, okey, kiri dan kanan dia kelihatan sama seimbang. seimbang. Uh -huh. Jadi maka untuk seimbang cikgu bagi Dua, dua markah. So, dua tambah satu tambah dua. Lima. Lima. Jadi siapa yang menang? Ria menang, cikgu. Ah, Ria menang. Tapi tak apa Ria, ini adalah proses pembelajaran. Betul. Jadi pembelajaran kita tak pernah habis. Hmm. Janganlah sampai dapat lima, Ria menang hari ini, cikgu dah patah semangat. Tak Alah. boleh, kita kena usaha hmm. lagi. ya. Murid-murid jangan putus asa tau. Mm -hmm. Okey, baiklah cikgu, rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Silakan. Okey, rumusan kita pada hari ini, kita dah belajar bagaimanakah apa yang dikatakan dengan seni ukiran. Kita pun dah belajar fungsi seni ukiran, motif-motif untuk seni ukiran. Yang paling penting kita dah tahu apakah alat dan bahan yang digunakan untuk menghasilkan seni ukiran. Jadi apa yang kita lihat pada hari ini, kita mementingkan proses pembelajaran teknik dan proses penghasilan sesebuah karya mm -hmm. dan juga bagaimana kita menitikberatkan tentang kekemasan dalam penghasilan karya seni ukiran. Okay, Jadi baiklah. semua ni bahan yang cikgu sediakan hari ini, murid-murid di rumah boleh dapatkannya dalam botol delima. Okey, dan kalau tengok prestasi keseluruhan Ria sebagai murid pada hari ini macam mana Cikgu? Okey, kalau Cikgu tengok prestasi keseluruhan Ria pada Cikgu sangat cemerlang. Ha, sebab dari segi uh, lisannya soal jawab Ria boleh jawab dengan baik. Uh -huh. Okey, dari segi penulisannya. Ria boleh melakar dengan baik. Wah. tahniah cikgu ucapkan. Jadi berapakah bintang untuk Ria cikgu? Keseluruhan aktiviti, cikgu nak bagi 5 bintang. Maka penuh untuk Ria. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Baiklah itulah dia harap dia murid-murid di rumah juga orang kata boleh menghasilkan karya yang terbaik dalam mata pelajaran kita pada hari ini pendidikan seni visual. Jangan lupa portal 5 untuk sesi latihan pengukuhan cikgu. Alright, kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye.